Oke. Cikgu siapa contoh umat? Nanti jawab cikgu Nabi Muhammad. Tanya pada cikgu siapa contoh umat? Nanti jawab cikgu Nabi Muhammad. Waktu Nabi lahir pada tahun gajah, sampainya umat telah meninggal. Aminah ibu Nabi, sana sayang Nabi. Nabi 6 tahun ibunya tiada. Nabi lahir umat pun cakap cik. Awak dipikir aku dah berlaga, suka minum marah. Tanya sama cikgu siapa contoh umat? Nanti jawab cikgu Nabi Muhammad. Nabi orang Mekah sifatnya memudah, keruhan sabar alanya indah. Tanya sahaja cikgu siapa contoh umat? Nanti jawab cikgu Nabi Muhammad. Tanah orang pandai, masalah selesai. Orang tak petikai, gunakan akal. Tanya sahaja cikgu siapa contoh umat? Nanti jawab cikgu Nabi Muhammad. Hidup kerjasama, hidup sukarela.